Orang Yaman ni masuk Islam walaupun Nabi tak pergi ke Yaman. Hari ni orang duk sebar hadis. Hadis tu betul. Dia kata al-imanu Yaman wal hikmah Yamaniyah. Keimanan itu adalah Yaman. Dan kebijaksanaan itu datangnya daripada Yaman. Maka hari ni dia orang promosi ya, bawa mana-mana orang daripada Yaman. Oh, Nabi puji orang Yaman. Tuan-tuan, kita kena tahu kat Yaman tu hantu pada. Tak boleh nak pukul rata kerana Nabi pernah puji Madinah. Nabi ada puji Madinah. Nabi kata innal iman la ya'ziru ila al-Madinah kama ta'ziru al-hayyah ila hujriha ila juhriha. Keimanan itu akan kembali kepada Madinah seperti mana ular akan kembali ke lubangnya. Tapi boleh kita puji Madinah secara mutlak? Tak boleh. Orang pergi umrah kena tipu dengan driver Madinah, driver taksi. Tu yang orang Melayu kata haram jadah. Dia sebenar haram. Tentu haram jadah ni sebenarnya bukan apa? Bukan menjabut. Ini bukan menjabut. Tentu biasa pergi haji, pergi umrah. Ada pergi kan? Kadang-kadang kita turun dekat Jeddah kan? Kita turun dekat airport Jeddah. Orang yang letak isi dia kata haram Jeddah. Haram, haram tu Mekah. Haram Jeddah maksudnya Mekah ke Jeddah. Mekah ke Jeddah. Tapi sebab dia maki, dia tak suka dengan Arab. Dia kata hang ni macam haram Jeddah kat Mekah kan? Suka bohong kan? Nabi ada puji Mekah, ada puji Madinah. Tapi tidak bermakna keseluruhan orang di Mekah dan Madinah tu bagus. Serupalah Yaman pun. Nabi puji Yaman tapi dalam konteks orang Yaman ni beriman dengan Nabi walaupun mereka tidak pernah datang ke Madinah. Bukan bermakna semua orang datang pada Yaman tu bagus. Tak semestinya. Kerana di Yaman itu ada juga orang yang tak bagus. So Nabi puji dalam konteks itu saja.